Sukacita dimaklumkan bahawa PAC Sebulat Suara bersetuju untuk memulakan prosiding ke atas Tabung Pembangunan Sumber Manusia Berhad HRDF. Tajuk bagi prosiding ini akan ditentukan kemudian dan PAC dijangka akan memulakan prosiding berhubung isu ini pada minggu kedua mesyuarat ketiga Parlimen ke-15/2023. PAC juga menuntut jawapan daripada pihak kerajaan khususnya Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Yang Berhormat Datuk Seri Azlina binti Osman Said berkenaan penyah klasifikasi laporan jawatankuasa siasatan tadbir urus perolehan dan kewangan kerajaan JKSTUPKK berhubung dengan projek tukar tanah di bawah MINDEF. PAC telah pun menghantar surat berhubung dengan perkara ini pada 13 Jun 2023 dan telah menerima surat maklum balas daripada Yang Berhormat Datuk Sri Azlina Osman Said pada 27 Jun 2023. Dalam surat tersebut, Yang Berhormat Menteri maklumkan bahawa perkara ini akan teliti dan disemak oleh Jabatan Peguam Negara sebelum membuat apa-apa keputusan yang dibuat oleh pihak kerajaan. Namun, setelah hampir 3 bulan, kerajaan masih lagi belum memaklumkan kepada PAC sebarang keputusan berhubung kepada perkara tersebut. Justeru itu, PAC menggesa pihak kerajaan supaya dapat mempercepatkan proses menyah klasifikasi memandangkan JKSTUPKK telah pun membentangkan laporan berkenaan kepada PAC Parlimen ke-14 pada 2 April 2019 dan 16 November 2020. Dah lama dah. Yeah. Dan ini bagi membolehkan PAC Parlimen ke-15 meneliti semula perkara ini memandangkan kerajaan telah kerugian lebih 500 juta selain kedudukan strategik pertahanan terjejas. Selepas laporan JKSTUPKK tukar tanah ini dinyah klasifikasikan, maka PAC akan memulakan prosiding berhubung isu ini lagi bagi membolehkan rakyat mengetahui perkara sebenar.